Sementara itu, dalam kunjungan ke Sabah, Perdana Menteri berharap Barisan Nasional Sabah Gabungan Rakyat Sabah BNGRS dapat menyumbangkan kemenangan sekurang-kurangnya 15 kerusi parlimen di Sabah pada PRU15. Keyakinan itu dipamerkan menerusi semangat kerjasama BNGRS yang dilihat menerusi perpaduan akrab jentera kedua-dua gabungan itu. Dan di Sabah, saya difahamkan minimum boleh menyumbang kepada Kerajaan Persekutuan 15 kerusi. Boleh bong eh? Boleh bong? Kita mensasarkan 15, antaranya termasuklah kerusi libaran ini. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Ramah Mesra Perdana Menteri bersama rakyat Libaran di Batu 16 Sandakan. Turut hadir pengerusi BN Sabah Datuk Seri Bung Mukhtar Radin dan calon BN Parlimen Libaran Datuk Suhaimi Nasir. Daripada 25 kerusi Parlimen Sabah, BN tanding 12 kerusi, manakala 13 lagi di bawah rakan kerjasama GRS.